Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan Cikgu, Cikgu Pendi, untuk kita sama-sama membincangkan satu lagi topik dalam buku aktiviti jilid 2, aktiviti jilid 2 matematik tahun 1. Okey, untuk kali ini, untuk hari ini kita akan membincangkan satu tajuk, iaitu selesaikan masalah. Okey, jadi kita tengok beberapa soalan yang perlu kita selesaikan. Okey, jadi kita tengok aktiviti 1. Okey, aktiviti 1. Aktiviti 1 dia melibatkan, jadi dia cakap soalan untuk aktiviti 1, soalan A, 30 sen dengan 35 sen. Jadi operasi tambah, kita nak tengok operasi. Okey, jadi 30 sen tambah dengan 35 sen. Jadi 5 tambah 3, 5. 3 tambah 3. Okey. Kan, mudah kan? Okey, kita tengok yang B pula. 20 sen dengan 50 sen. Jadi 20 sen tambah 50. Jadi sifar tambah sifar, sifar 2 tambah 5, 7. Jadi dapat 70. Okey, kita tengok soalan C pula. Soalan C, 80 sen tambah 5 sen. Jadi 80 sen tambah 5 sen. Ingat, 5 sen mana dia susun daripada belakang. Di sini 5, 5 sen. 5 sen. Bukannya 5 berada di depan. Jadi sifar tambah 5, 5, 8 tambah sifar 8. Jadi 85. Okey, yang kedua, yang keempat, 75 sen tambah 20 sen. Jadi 75 sen tambah 20 sen. Jadi 5 tambah sifar 5, 7 tambah 2. Jadi 95. Okey, boleh takat soalan D? Boleh, Okey, kita tengok soalan seterusnya. Soalan yang melibatkan abakus, Okey, soalan yang melibatkan abakus. Jadi kita baca dulu abakus. Okey, sini tak ada nilai, tak ada yang naik. Sini sifar, sini naik dia 1. Sini tak ada, sini tak ada. Jadi ini ialah titik. Jadi dia mewakili 10 sen. Okey, yang ni pun, okey, ni tak ada. Yang ni dia naik sebanyak 5, 6, 7, 8. Okey, 8. Yang ni tak ada. Yang ni pun tak ada. Okey, titik. Jadi 80 sen. Yang ni tak ada. Yang ni berapa? 8 juga, 5, 6, 7, 8. Okey, jadi 80 sen. Jadi sekarang 10 sen tambah 80 sen tambah 80. Okey, jadi kita tambah satu per satu. Okey, 10 sen tambah 80 sen. Okey, kita dapat tiba 1 tambah 8, 9. Kemudian kita tambah lagi dengan 80 sen.
Jadi sifar tambah sifar, sifar 9 tambah 8 boleh. Boleh ya? Okey, jadi kita dapat 170. Okey, seterusnya okey, anak-anak boleh buka pula muka surat 23. Tadi muka surat 22, ni muka surat 23. Okey, kita tengok soalan muka surat 23. Kira jumlah. Jumlah ni ialah hasil tambah juga eh. Jumlah ni ialah hasil tambah juga. Okey, jumlah ialah hasil tambah juga. Jadi okey, RM1 dengan RM2. Jadi RM1 tambah dengan RM2. Jadi 1 tambah 2 RM3. Okey, kita tengok soalan B, RM4 tambah dengan RM1. 4 tambah 1 RM5. Okey, mudah kan? Okey, kita tengok yang C pula, RM5 tambah dengan RM4. Jadi 5 tambah 4 9 RM9. Okey, boleh? Mudah kan? Okey, kita tengok soalan nombor 2. Okey, soalan nombor 2 dia bagi abakus. Okey, jadi kita baca abakus. Yang ni naik ada? Tak ada. Yang ni tak ada juga. Yang ni dia naik sebanyak 1. Ini 2. Okey, titik berada di sini. Jadi 1. Okey, ni sifar, ni sifar. Ni sebanyak 5, 6, 7. 7. Okey, sifar. Kemudian titik berada di sini. Okey, 7. Yang ni sifar, yang ni sifar, yang ni 7 juga. Eh? Jadi 7. Jadi sekarang RM1 tambah dengan RM7. 1 tambah 7 8. Tambah lagi dengan RM7. Jadi 7 tambah 8 15. Okey, faham tak? Mudah kan? RM3, RM5, RM9 dan RM15. Okey, seterusnya kita tengok aktiviti 3 eh. Okey, anak-anak boleh buka dulu muka surat 24 untuk aktiviti 3. Okey, jadi aktiviti 3 melibatkan operasi tolak eh. Operasi tolak. Jadi kita cuba tolak ataupun kita cuba kurangkan wang yang diberi. Okey, jadi 35. Okey, 35 tolak 5. 5 tolak 5 3. 3 tolak 3 3. Jadi 35. Okey. Yang ni dia bagi berapa? Berapa duit kita? Okey, ni 50 sen tambah dengan 20 sen. Jadi berapa? 70. Okey, jadi 70 sen tolak dengan 20 sen. Jadi kita dapat 7 tolak 25. Okey, 50 sen. Sini pun nampak dah. Sini 50 sen. Okey, tengok soalan C.
90 sen. Okey, 90 sen. Tolak 40 sen. Okey, 9 tolak 4, 5. Jadi 50 sen. Okey, yang ni 80 sen. Tolak 65. Okey. Okey, di sini dia melibatkan kumpul semula. Ya, sebagai pen lain. Okey, jadi sifar tolak 5 tak dapat, kita kena pinjam. Sini jadi 7, sini jadi 10. 10 tolak 5, 5. 7 tolak 6. Okey, dapatlah 15. Okey, boleh? Jadi 15 sen. Okey, kita tengok soalan nombor 2. Kira beza. Beza, beza ialah operasi tolak. Beza ialah operasi tolak. Jadi, dia suruh cari beza antara cupcake dengan apa ni? Makanan ni cinggu. Okey, jadi dia suruh tolak. Jadi 80 sen tolak dengan 60 sen. Okey, jadi sifar tolak sifar sifar 8 tolak 6 2. Okey, sama juga anak patung dengan story permainan. Jadi RM 10 tolak RM 7. Jadi 10 tolak 7 3. Okey, boleh faham tak? Okey, semoga dia bermanfaat untuk kamu. Pada muka surat 22, 23 dan 24. Okey, cikgu rasa itu saja untuk perbincangan tiga muka surat dulu untuk soalan penyelesaian masalah. Dan untuk soalan-soalan muka surat lain, kita akan bincangkan untuk siri yang akan datang. Okey, semoga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.